parut melengkuk tu tak nampak, ataupun orang kata kita tutup. Kita tak boleh tutup dia dengan kaedah, atau mungkin kalau kita nak tutup dengan foundation pun dia still masuk dalam lubang tu, betul tak? Jadi essence ni kita formulakan dia di mana diperbuat oleh yeast beras. Dia akan membantu untuk menumbuh, mengaktifkan ataupun merangsangkan sel-sel kulit baru, which is di mana bila sel-sel kulit baru tumbuh, dia akan masuk dan dia akan keluar kat dalam kita punya parut berlubang tu. So dia akan nanti parut berlubang tu akan ditutupi dengan sel-sel kulit baru. Sebab tu bila kita pakai essence ni, makin lama parut berlubang makin tak kelihatan. Bukan sebab essence ni dia pergi tutup lubang tu, tapi dia tumbuhkan sel-sel baru, sehingga sel-sel baru ni, sel-sel kulit baru ni, dia menutupi parut lubang tu.